Visai sama pošinė, kuri izsuri į vatkarami navata ativi me valakai. Nava clear shampoo. Pertama lagi api lima kali di buna. Ia nu api hambina tu. Ini tamu lagi ni. Padahal orang ni dia api jangan pertama hambina. Pada padahal orang orang ni. Mak kiran kiran dini kiran dini agi anu. Ini mak ek kena agi personal tu utara dini mansudan anu. Mak orang katit tek kata kerana agi kau pedi lamai. Ia berita parlimen tu rapu katin. Igalu. Ini mak macam kerana kerana. Nenek aku orang paksa kawat Sri Lanka ni dah paksa kawat aku beri ni aja. Mangi orang utara ni ni, igollo mangar itu kira ni balu biru ata kandu bate ni aja la. Close up, ever fresh toothpaste. Pada lalak dakwa nehum mau kapasa atwinin na.